Alvin untuk Aman Zomai. Hari ini kita ada tiga smartphone terkini daripada Nokia yang merupakan tiga phone yang pertama sekali mendapat perisian Symbian Bell, iaitu upgrade kepada Ana. Jadi kita lihat pada kiri ke kanan, kita ada Nokia 600 yang dikatakan Nokia yang paling bunyi paling nyaring. Di tengah ialah Nokia 700 yang merupakan smartphone telefon pintar yang paling kecil, dan yang paling kanan sekali ialah Nokia 701 yang merupakan Nokia yang punya skrin yang paling terang sekali. Jadi pertama sekali kalau kita tengok daripada skrin kekunci, okay, ini adalah skrin kekunci Symbian Bell. Ini adalah antara muka terbaru mereka. Ada tiga butang di bawah. Perbezaan utama antara Ana dengan Bell ialah ianya lebih lancar. Kita akan bezakan nanti dengan Nokia E7 yang menggunakan Ana. Okey, tidak seperti Ana yang hanya mempunyai 3 home screen, Symbian Bell mampu mempunyai 6 home screen. Yang hanya kita perlu buat ialah tekan butang di sini dan kita boleh tambah. Okey, kita akan menambah. Dan sekarang kita ada di bawah. Dan ia nampak seakan-akan Android ya di bawah ni. Jadi kita akan tunjukkan yang okey, harga daripada kiri ke kanan untuk Nokia 600 ini dijual dengan harga permulaan RM740. RM700 dengan harga RM1025. Dan ini 701 dengan harga RM1130. Okey. Kita konsentrate pada ni pasal ni yang paling high kali dia punya. Kita unlock. Okay. Kita ada NFC iaitu Near Field Communication. Dan kami akan tunjukkan demo nanti. Yang kita boleh matikan dan hidupkan mengikut keperluan. Dan secara default apabila kita mengunci skrin, NFC akan termati. Dia hanya akan berfungsi sekiranya skrin tidak dikunci. Jadi mari kita tengok perbezaan antara Ana dengan Bell. Developers, you can use the NFC TechWriter software which is on the OB store. You can use the kita boleh tengok perbezaan dari segi kelajuan pergerakan antara skrin. Okey, ini Ana. Kita boleh nampak ia tidak berlaku smooth. Tapi pada Symbian Bell, kita boleh nampak perbezaannya. Walaupun kedua-duanya menggunakan skrin True Black, kita boleh nampak untuk 701 yang merupakan telefon Nokia yang punya skrin yang paling terang, warnanya lebih, memang ternyata lah, ianya lebih terang. Oh ya, antara pembaharuan baru yang ada pada Nokia Symbian Bell ialah notifikasi seakan-akan Android. Anda boleh mematikan Bluetooth, silent, dan mematikan mobile data terus ini. Boleh matikan data kalau tidak menggunakan 3G ataupun apa-apa. Dan dia juga berfungsi dalam landscape. Dan landscape pun dia juga smooth. Jika dulu kita mahu masuk kepada skrin aplikasi, kita perlu tekan butang untuk ia muncul. Kini pada Symbian Bell kita ada butang yang khas hanya untuk aplikasi. Dan kita lihat ianya memang lebih smooth dan kita boleh search butang pencarian yang terus ada di bawah. Kita mahu Angry Bird ataupun let's say kita mahu mencari Fruit Ninja. Oh, tak ada Fruit Ninja lagi. Asphalt. Ini fungsi baru.
1000 units. So that's the one that is very good.